first point for the red team. Os. Boleh. Oh, Tan. Ahi. Ahi, ahi. Tak tahu. Nah, cuman tu tu tu. Kau boleh lah, jadi mui mana? Eh, apa yang kita suri ini? Ayat apa? Ia tunggu. Oh, dah. Abi tu apa? Kau di toa bang. Ti di sini. Kamu hoi lo bang lang ye.